Semua pembayaran ini dibuat terus daripada akaun bank NFC. Jadi kalau nak dikata ini wang special loan ke account, ataupun ini wang syarikat lain, itu tidak betul. Yang saya senaraikan semua ini adalah pembayaran yang dibuat terus daripada akaun NFC. Okay. Kalau yang pertama dari pada 9 Disember 2009, hampir 2 tahun yang lepas, keluarga Datuk Seri Syarizat Jalil menggunakan wang NFC itu untuk membeli sebuah kereta mewah Mercedes-Benz CLS berharga RM534,622. Maintenance-nya tiap-tiap bulan yang saya tidak letak di sini adalah lebih kurang RM20,000 tiap-tiap bulan maintenance dia saja. Ini satu kereta mewah yang digunakan oleh keluarga Datuk Seri Syarizat Jalil. Dana sebanyak 3.4 juta telah disalurkan kepada NMLNC, serupa juga cara yang dibuat untuk membeli dua buah kondo, untuk membeli dua bidang tanah di Putrajaya di Precinct 10, PT1886 dan PT1887. Kebarangkalian tanah-tanah dibeli ini untuk membuka ladang ternakan lembu di tengah-tengah Putrajaya adalah tipis. So kalau di kondominium mungkin boleh pelihara lembu, saya tak pasti boleh pelihara lembu di Putrajaya. Jadi kita tunggu jawapan daripada NFC kenapa dua tanah dua bidang tanah ini di Precinct 10 di Putrajaya dibeli melibatkan 3.4 juta. Bagi saya yang paling scandalous dalam semakan terbaru kita ialah bila kita semak akaun 141640000006617 CIMB Islamic Bank Berhad. Kalau tak percaya, pergi semak akaun ni. Saya dah bagi nombor. Kalau pergi semak akaun ini, akaun dimiliki oleh NFC, sedari-sedari akan tengok, tiap-tiap bulan paling kurang ada dua pembayaran kepada sebuah syarikat yang bernama Impian Global Network Services, IGNS. Jadi kita siasat lebih lanjut, ini untuk apa dibayar sebuah syarikat yang bernama Impian Global Network Services ni. Bila kita siasat, rupa-rupanya ini adalah syarikat yang menawarkan pakej percutian. Sekali-sekali boleh tengok ni, ni laman web Impian Global Network Services ni, dia tawarkan pakej percutian ke Bandung, ke Kuching, ke Phuket, kan? Jadi, bawa lembu jalan walau-walau, kena tanya YB. Jadi, yang itu pun kita tak terkejut lagi sebab kita tahu bila kita semak tahun 2009, memang dia belanjakan sampai RM800,000 untuk keluar negara. Alasan yang NFC bagi adalah untuk ini perbelanjaan keluar negara untuk tengok lembu, lawat lembu, beli lembu dan sebagainya. Tapi yang ini lebih ajaib lah sebab dia bukan, ini pakej percutian kan. Jadi antara Januari hingga Julai 2010 ada 15 cek yang jumlahnya RM455,000 dibayar kepada syarikat yang menawarkan pakej percutian ini. Kalau saudara-saudari nak semak lagi, kami senaraikan nombor cek sekali. Tarikh dan nombor ceknya. Pada 8 Januari 2010, contohnya cek bernombor 1376. 1524, tak apalah. Tapi kalau tengok pada 16 Julai 2010, cek bernombor 1922, RM89,800. Pakej percutian. Tiap-tiap bulan paling kurang ada 3 bayaran yang dibuat kepada syarikat yang menawarkan pakej percutian ini. Jadi, soalan kita ialah macam mana sebuah syarikat yang sepatutnya menguruskan ladang ternakan lembu menjadikan perbelanjaan pakej percutian sebagai perbelanjaan bulanan rutin. Kalau nak pergi melancong sekali-sekala, saya fahamlah. Kalau 2-3 kali sebulan, peliklah tu. Dan kita juga menunggu jawapan daripada NFC. Kalau ia pun ini adalah percutian-percutian, siapa yang pergi bercuti ni? Banyak sangat pergi bercuti. Dan yang keempat ialah, sebelum ini kita telah dedahkan bahawa ada transaksi di antara NFC dengan syarikat di Singapura. Untuk menjawab reaksi paling awal Ketua Pemuda UMNO, Saudara Khairi kata kita temberang sebab dia kata tidak boleh ada
urus niaga dengan Singapura sebab kita tak boleh ekspor daging ke Singapura. Okey, kalau tak boleh ekspor daging ke Singapura, kenapa pada 21 Julai 2010 NSC memindahkan sejumlah 588,585 TT telegraphic transfer terus ke akaun milik Midward Singapore Private Limited. Pindah wang terus, kan? Sedangkan Midward Singapore Private Limited ini langsung tidak ada kena-mengena dalam sebarang kerangka projek feedlot. Kalau dia nak kata Midworks di Malaysia untuk promosikan daging di Malaysia, bolehlah lagi mungkin. Kalau dia nak kata National Meat and Livestock Corporation untuk buat kilang ke gudang, mungkin boleh. Tapi di Singapura, syarikat mewah tak ada kena-mengena dengan projek feedlot ini, tetapi dipindahkan wang. Jadi kita perlu juga tahu kenapa sejumlah wang besar ini dipindahkan dengan Singapura. Dan this is only one account. Saya tak larat nak bagi terlalu banyak account, letih. Saya berterima kasih Datuk Sri Syarizat akhirnya bersuara. Tetapi saya harap beliau juga faham bahawa sebenarnya beliau hanya ada dua pilihan. Pertama, dia kena jelaskan satu persatu perbelanjaan-perbelanjaan yang telah didedahkan dan juga yang didedahkan pada hari ini. Kalau tidak kepada kami dan rakyat pun, dedahkan kepada perwakilan. Explain kepada UMNO delegates. Because diorang pun rakyat juga. And they deserve to know why this amount of money has been spent on personal, excessive personal spending. The other choice yang dia ada hanyalah seperti yang dibuat sekarang, iaitu dia cuba mengheret UMNO dan Barisan Nasional terus dalam ke dalam kancah skandal peribadi beliau. It will spiral, it will go deeper and deeper. It's her choice whether she wants to drag UMNO or she wants to, kalau dia betul-betul bertanggungjawab, she should accept responsibility dan jangan libatkan wanita UMNO dan sebagainya. Saya didatangi oleh kontraktor yang terbabit menyediakan beberapa kerja di National Feedlot di Gemas tu yang tidak dibayar oleh NFC atas kerja-kerja yang mereka telah siapkan. Cuma puluhan ribu, ya, tapi tak dibayar, ya. Dan syarikat Bumi Putra yang kecil ini datang membuat aduan, menunjukkan semua dokumen-dokumen kepada saya dan turut menyertakan dokumen bagaimana mereka terpaksa memakai khidmat peguam untuk menyaman balik NFC. Jadi bayaran atas membersihkan kawasan, menanam tanaman jagung, menyiapkan prasarana perairan untuk kawasan feedlot itu yang cuma membabitkan berapa puluh ribu, itu tak dibayar. Ya. On the other hand, 10 juta, 14 juta boleh beli kondo. Setengah juta boleh beli merch. Jadi saya tengok ianya satu perbuatan yang sangat melampau.